السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، بالله تمام، dan selama-lamanya kita memanjatkan setinggi-tinggi rasa syukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang masih lagi menyediakan kita ruang dan peluang, hidayah dan inayah serta taufiknya untuk kita hadir pada kelas pada hari ini. Alhamdulillah. Jadi pada hari ini nampak gaya ramai daripada online. So, kita tak lewat sikit eh. Minta maaf lah. Sebab saya menunggu kehadiran di secara fizikal ni ada seorang sahaja yang hadir. So ramainya daripada online hari ni, so kita mula jugalah 9 suku. Dan kita akan membaca, kita akan mulakan pembacaan kita daripada Suratul Hajj, ya betul eh? Surah Al-Hajj muka surat 339 tu. 339. Eh, 339 pula. 337 betul. Tiga, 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 tujuh, Ustaz. Tiga, tiga, tujuh. 337 eh. Okay. So kita start daripada muka surat 337 insya-Allah. Baik, semua dah sedia? Ya, yeah, baik. Kita start dulu dengan Ummul Quran Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله. وَلَوْلَا دَفْعُ اللَّهِ النَّاسَ بَعْضَهُم بِبَعْضٍ بَعْضَهُم بِبَعْضٍ لَهُدِّمَتْ صوامع وبيع وصلوات ومساجد
ومساجد ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا. ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا. ولينصرن الله من ينصره. إن الله لقوي عزيز. لقوي عزيز. الذين مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر. ولله عاقبة الأمور. وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود. وقوم إبراهيم وقوم لوط. وقوم لوط وأصحاب مدين. كتب موسى فأمليت للكافرين ثم أخذتهم. فكيف كان نكير. فكأين من قرية أهلكناها وهي ظالمة فكأين فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد. وقصر مشيد.
أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور ولكن تعمى القلوب التي في الصدور ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده وإن يوما عند ربك بك كألف سنة مما تعدون كألف وكأي من قرية أم أمليت لها وهي ظالمة وكأي ثم أخذتها وإلي المصير قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي ولا نبي إلا إذا تمنى والشيطان في أمنيته
فينسخ الله ما يلقي الشيطان. ثم يحكم الله آياته. والله عليم حكيم. ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد. وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم. وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم. ولا يزال الذين كفروا في مرية منه ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة. حتى تأتيهم الساعة بغتة. بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عقيم. الملك يومئذ لله يحكم بينهم. فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم.
في جنات النعيم، والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين. والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا، وإن الله لهو خير الرازقين. ليدخلنهم مدخلا يرضونه، وإن الله لعليم حليم. ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به، ثم بغي عليه لينصرنه الله. لا لا يا. إن الله لعفو غفور. ذلك بأن الله يولد الليل في النهار، ويولد النهار في الليل، وأن الله سميع بصير. ذلك بأن الله هو الحق، وأن ما يدعون من دونه هو الباطل، وأن الله هو العلي الكبير. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء
فتصبح الأرض مخضرة. إن الله لطيف خبير. له ما في السماوات وما في الأرض وإن الله لهو الغني الحميد. صدق الله العظيم. Alhamdulillah. Jadi kita selesai baca tiga muka surat hari ini daripada 337 sehingga 339. Kita rehat sebentar dalam 5 minit. Kemudian kita akan sambung sampai saya ingat nak masuk surah Al-Mu'minun tu, insyaAllah. Kalau boleh dapat sampai 342 lah, insyaAllah. Kita rehat.
Baik, insyaAllah kita sambung balik bacaan kita pada muka surat. Allah buka lain. 340 eh. InsyaAllah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحيم وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم يحييكم إن الإنسان لكفور لكل أمة جعلنا من سكنهم ناسكوا فلا ينازعنك في الأمر وادع إلى ربك إنك لعلى هدى مستقيم وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون فيما ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض
إن ذلك في كتاب. إن ذلك على الله يسير. ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس له به علم وما للظالمين من نصير وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يصدقون بالذين يتلون عليهم آياتنا قل أفأنبئكم بشر من ذلكم قل أفأنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له فاستمعوا له إن الذين تدعون ولو اجتمعوا له ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب ما قدر الله حق قدره ما قدر الله حق قدره
إن الله لقوي عزيز. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس. إن الله سميع بصير. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم اركعوا آمنوا اركعوا واسجدوا وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم أبي هو سماكم المسلمين قبل وفي هذا وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. بسم الله الرحمن الرحيم.
قد أفلح المؤمنون. الذين هم في صلاتهم خاشعون. والذين هم عن اللغو معرضون. عن اللغو معرضون. والذين هم للزكاة فاعلون. والذين هم لفروجهم حافظون. إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملكون. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. فأولئك هم العادون. والذين هم بأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون. الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين. ثم جعلناه نطفة في قرار مكين. ثم خلقنا النطفة علقة. فخلقنا العلقة مضغة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر.
فتبارك الله أحسن الخالقين. ثم إنكم بعد ذلك لميتون. لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. ولقد خلقنا فوقكم 7 طرائق وما كنا عن الخلق غافلين. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, jadi kita selesai pembacaan kita pada hari ini. Berkuan dalam nama Tuhan, Alhamdulillah. Sampailah kepada target kita kan nak masuk ke dalam surah Al-Mukminun sekaligus kita masuk ke dalam juzuk yang baru. Jadi sebelum ni juzuk ke-17. Jadi bila kita baca muka surat 342 tadi itu, ataupun surah Al-Mukminun tadi, kita telah pun masuk ke dalam juzuk ke-18. Alhamdulillah. Jadi maknanya dah lebih separuh Quran lah sebenarnya kita baca. Alhamdulillah lah. Jadi saya nak sentuh sedikit berkaitan dengan ayat yang kita bacakan sebentar tadi. Tetapi sebelum tu kita sentuh berkaitan dengan tajwid. Hari ini bab tajwid saya nak sentuh satu benda je. Perkara je. Saya perasan mungkin bukannya maknanya kita je yang tersilap ataupun tersasul dalam bacaan ataupun susah nak baca. Tetapi umat Melayu secara umum memang kebanyakannya akan susah nak baca tempat. Iaitu apabila berjumpa dengan huruf ghain, huruf ghain yang berbaris mati. Yang berbaris mati. Macam mana sebenarnya nak baca? Sebab kalau kita tengok dalam ayat yang kita bacakan sebentar tadi, banyak tempat-tempat. Banyak tu maknanya lebih dua lah. Bahasa Arab ni kalau banyak tu lebih dua. Lebih daripada dua yang kita tengok tadi, ada tempat-tempat yang huruf yang adanya huruf ghain baris mati dan jadi menyebabkan kesukaran sikit dalam kita nak menontarkan sebutan ya kat situ. Sebelum kita pergi kepada ayat dalam kita boleh terus pergilah eh. Kita tengok dalam muka surat 338 contoh, sebagai contoh. Muka surat 338. Sebab ini antara yang saya jumpa lah. Sebab saya ingat ada dalam dua, tiga, tiga, tiga lah tadi contoh. Eh. Iaitu pada baris yang terakhir. Di bawah sekali. Saya ulang. Muka surat 338. Baris yang bawah sekali. Kalau tuan-tuan dan puan-puan perhatikan ada perkataan apa? Bagta. Bagta. Baghtah. Okay. Ramai orang kita bila baca baghtah ni dia akan baca ba'tah. Sama ada dia baca ba'tah atau ba'tah. Mungkin dia terkeliru dengan huruf ain. Kan? Sebab ghain dengan ain ni dibezakan dengan satu titik je di atas. Jadi ghain ada titik, ain tak ada titik. So, bila kita baca di sini sepatutnya kita lontarkan bagh. Bagh. Cuba sebut bagh. Bag. Eh, kalau dalam ejaan bahasa Melayu tu PAGH kan, ada GH. Kalau orang kita GH ni kadang-kadang dia tak bunyi sangat pun ada juga kan. Kadang-kadang dia jadi bag bag. Dia bukan G. Salah tu. Dia rain. Rain ni dia tak sama dengan G kan. Ini salah orang kita juga. Contoh nama orang nama dia Abdul Ghani kan.
sebut Gani kan. Sedangkan nama GH kan, GH tu Gani, lain lah jalan Gerni tu kan. Ini Gani, Gani GH tu dia Ghani sebenarnya, sebutan Ghani. Mungkin pemilik nama pun tak boleh sebut nama dengan betul kan. Bukan Gani tapi Ghani. Macam tu juga bila kita baca yang berbaring mati ni, bar dia kena bunyi tu, tu kena bunyi, dia tak boleh bunyi ba ba. Bar, cuba sebut satu dua mula. Kat mana nak lontarkan tu? Dia makhraj ghin ni kita tahu kerongkong bahagian atas. Kerongkong ataupun halqum. Halqum ni bahagian atas. So keluar kat sini. Yang tersasul tu dia akan keluar kat bawah. Ain kat tengah. Dia ghin kat atas. Dia bar bukan ba, salah tu. Bar. Eh, bar dah cuba sebut. Ha, macam tu eh. Bar dah. Baru. Sama, sama juga dengan baris kelima daripada atas muka surat yang sama. Muka surat yang sama, baris kelima daripada atas. Lahum maghfirah. Eh? Bukannya bukannya lahum ma'firah. Lahum maghfirah. Cuba sebut. Lahum maghfirah. Kat mana biasa jumpa eh? Dekat dekat terawih tu, antara terawih kan. Fadlan minallahi wa ni'mah wa maghfiratan wa rahmah. Itu yang kalau baca wa maghfiratan wa rahmah. Wa mag. Kita dalam bulan Ramadan tu kita nak minta keampunan, maghfirah ni keampunan. Sama juga bila kita baca doa. Rabbana ighfir lana. Bukan Rabbana ighfir lana. Rabbana ighfir lana. Ya Allah ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa kami. Kan? Rabbana ighfir lana dunubana. Bukan Rabbana ighfir lana. Cuba sebut ya. Rabbana ighfir lana. Rabbana fil lana. Sama juga tak payah pergi jauh-jauh. Istighfar. Istighfar tu astaghfirullah, bukan astaghfirullah ataupun astaghfirullah, itu lagi menarik kan. Astaghfirullah. Sebab tu kalau boleh bila kita selalu tersasul dalam berzikir, mana yang salah tersebut, mulakan dengan berzikir secara perlahan. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Lama-lama bolehlah nak buat laju. Astaghfirullah, astaghfirullah. Takut nanti dia jadi lain. Ke astagfirullah jadi ni menjadi benda lain kan. Kita nak minta ampun ke kita nak cakap benda lain kan. So astagfirullahalazim sama juga. Kalau dalam Al-Fatihah ada tak? Ada. Ghairi maghfu. Bukan ma'du. Ini pun banyak orang buat kan, betul tak? Ma'du. Ghairil ma'du. Salah. Maghubi. Cuba sebut. Maghubi. Maghubi. Ada kena mag. Dia tak boleh ma. Tak boleh. Nampak eh beza dia? Yang pertamanya kita kena tahu mana betul mana salah. So kalau kita dah tahu betul, kita boleh tiru yang betul. So kita tahu yang betul tu mag, bukannya ma. Ma tu salah. So lepas ni kita boleh sedikit sebanyak berulang kali kita buat seorang-seorang. Mudah-mudahan kita Allah Subhanahu Wa Taala lancarkan sebutan kita untuk kita sebut, lontarkan sebutan yang betul lah. Terutama pada makhraj ghin. Ghin ni tak susah kalau dia berbaris. Dia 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 susah bila dia mati. Jadi yang mati ni kita mudah-mudahan Allah mudahkan kita nak melontarkan sebutan yang betul eh. Baik, alhamdulillah. So kita pergi sikit pada intipati ayat. Sebenarnya bila dalam enam muka ni banyak sangatlah kan pengajaran-pengajaran ni kita boleh ambil sebenarnya. Tapi saya rasa kita ambil dua tiga perkara lah kan. Banyak sangat kan. Okay. Contohnya, bukan contoh. Satunya, tuan-tuan boleh tengok pada muka surat 341. Iaitu pada ayat di atas sekali. Ataupun ayat ke 73. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
Ya ayuhan nas duriba mathalun fastami'u lah. Wahai sekalian manusia, telah didatangkan kepada kamu suatu perumpamaan, maka dengarkan. Innal ladhina tad'un min dunillah lan yakhluqu dubaba walau ijtama'u lah. Ini cabaran Allah kepada umat manusia, bukan cabaran tetapi sebenarnya satu penghinaan dan juga satu celaan kepada orang yang menyembah ataupun meminta selain daripada Allah. Allah kata apa? Sesungguhnya segala yang kamu seru selain Allah tidak dapat menciptakan seekor lalat pun walaupun mereka bersatu dan untuk menciptakannya. Orang yang sembah selain daripada Allah dan bahkan ciptaan dia tu, benda yang disembah tu, berhala tu lah. Kalau digabungkan dan mereka bersepakat dan manusia yang tak beriman kepada Allah ni, kalau mereka ini bersama-sama nak mencipta seekor lalat pun tak boleh. Tak mampu. Kan, kalau kita tengok helikopter dia boleh buat. Macam-macam dia boleh buat. Tapi boleh tak dia nak sama, nak buat benda kecil-kecil je ni? Seekor lalat. Tak boleh. Dan jika lalat tu merampas sesuatu daripada mereka, lalat kan kadang-kadang dia ambil makanan kita, betul tak? Dia hinggap di makanan kita. Dia hinggap di makanan kita, kadang dia ambil lah. Dia ambil lah. Dia ambil apa? Dia ambil putih makanan kita. Kadang-kadang dia berak kat situ kan. Nah, itu kadang-kadang bahaya kan, makanan yang tercemar ni. Tetapi nak ceritanya, lalat ni dia boleh ambil milik manusia lah daripada makanan dia dan sebagainya. Jadi kalau lalat ni ambil makanan dia pun, dia tak boleh nak ambil balik. Kalaulah lalat ni ambil, merampas sesuatu daripada mereka, mereka tidak akan dapat merebutnya kembali daripada lalat itu. Sebab lalat ni laju. Lalat ni sebenarnya kalau kita tengok tak laju mana, sorry. Sebelum tu, dia taklah laju mana. Tapi dia pening sehingga kita pun susah nak langgar. Nyamuk senang lagi, betul tak? Tapi lalat susah tu. Lalat susah nak langgar. Susah nak bunuh. Jadi, apa apa yang Allah nak, kenapa Allah bagi perumpamaan macam ni? Pertamanya, mereka tak boleh cipta lalat. Yang keduanya, lalat yang kecil tu kalau ambil satu daripada dia pun, dia tak boleh nak rampas balik. Maka, da'ufat talibu wal maqtu. Maka ini menunjukkan lemahlah orang yang minta tu dan yang diminta. Maknanya orang yang sembah benda lain tu, yang sembah tu ataupun yang minta daripada berhala ke minta daripada selain daripada Allah ni, yang menyembah tu lemah, yang disembah tu pun lemah. Tak ada buat apa. Jadi Allah nak kita fikir. Kalaulah lemah macam tu, layak ke jadi Tuhan? Kan? Orang yang minta tu lemah, orang yang diminta tu pun sama lemah. Ya? Sepatutnya kita bergantung kepada yang maha kuat, yang maha agung, iaitu Allah SWT. Ini satu perumpamaan yang Allah berikan dalam Quran. Ya? Baik. Kita boleh ambil pengajaran lah daripada ayat ini. Bahawasanya Allah SWT lah yang menciptakan segala sesuatu. Dan manusia ni adalah makhluk yang bersifat dengan sifat yang lemah. Kemudian dalam surah Al-Mu'minun, ini saya rasa tuan-tuan dan perempuan sering juga dengar daripada mata-mata imam dan mungkin daripada pari-pari seluruh dunia kan. Surah Al-Mu'minun ini popular sebenarnya kerana permulaan dia pun sebenarnya telah memberi kabar gembira kepada orang beriman apabila Allah berfirman pada aflahal mu'minun. Sesungguhnya beruntunglah orang-orang yang beriman atau berjayalah orang-orang yang beriman. Ya? Kenapa berjaya? Nanti dekat akhir dia beritahu. Ini cerita ni dia kata berjaya. Tapi ta'rif berjaya tu dekat akhir nanti. Bukan dekat akhir, dekat ayat ke-10 atau ayat ke-11. Tapi kemudian diceritakan dulu apa ciri-ciri orang beriman. Maka dekat sinilah yang biasa orang bedah ayat ni. Iaitu nak beritahu tentang ciri-ciri orang beriman. Saya pergi secara laju sebab kita pun kesempitan masa. Alladzina hum fi salatihim khashi'un. Pertamanya apabila dia khusyuk dalam solat. Ini benda paling susah sekali. Biasa solat kita time solat itulah kita ingat benda yang hilang. Time solat itulah semua masalah kita tiba-tiba muncul untuk kita fikirkan penyelesaian. Time solat itulah baru apa rasa nak buang air macam-macam. Time solatlah segala benda. Maka sebab itu sebagai ulama kata apabila kita nak mendatangi solat, kita kena suatu sahab, Nabi SAW dan para sahabat apabila Nabi itu dia dah tak bertegur dah antara semua lain. Bukannya sombong. Tetapi untuk ada satu buffer ataupun ada satu gap antara
ambil wuduk dalam solat tu tempoh bertenang supaya dia boleh masuk ke dalam solat tu dalam keadaan yang betul-betul bersedia dan khusyuk. Ini dah sembang-sembang kumpang kawan, tiba-tiba ikhwan masuk jadi masuk sebagai makmum ataupun dalam jemaah, maka kita akan terfikir benda yang kita cakap tadi lah. Kita punya minda ni tak bersedia untuk solat. Maka bukan hanya fizikal dia kena bersedia untuk solat, minda kita pun kena bersedia untuk solat. Kemudian yang ketiga, walladzina hum 'anil lagwi mu'ridun. Ini yang susah juga. Dan orang-orang yang menjauhkan diri daripada perbuatan yang lagha. Lagha ni semua yang tak berfaedah dan semua yang selain daripada berfaedah semua lagha. Kalau ikutkan kaedah yang rigid lah sebenarnya. Semua benda yang selain daripada berfaedah semua lagha. Kita buang masa, kita termenung, kita buat, kita apa tengok movie, kita ni semua tu adalah sebenarnya benda-benda yang lagha. Lagha maknanya benda yang selain daripada akhirat. Tapi jangan kita sempitkan. Kita kata kerja ni pun dunia. Tak. Tak. Ini yang orang salah faham. Benda tu bila kita buat, ada kita punya niat kita tu dan kaitan kita tu dalam kita nak memajukan ekonomi umat Islam dan sebagainya. Benda tu adalah ibadah. Dan benda tu adalah untuk akhirat juga. Tapi ini cerita dia yang tak tahu tentu hala ni. Duduk tepi session basten kan. Lepas tu termenung, lepas tu ingat kenangan silam, lepas tu nampak perempuan lalu pun kacau. Ha, itu itu nama lara lah tu. Ha, tu main gitar dan tohala, dengar muzik sampai 10 jam. Benda tu adalah, benda tu yang dikatakan lara. Tengok Olimpik sampai 10 jam kan. Lara tu. Sebab tu saya kata susah kalau kita betul-betul nak tinggalkan benda-benda yang lara. Kemudian, وَالَّذِينَ هُمْ لِلزَّكَاةِ فَاعِلُونَ, mereka yang menyempurnakan zakat, menunaikan zakat. Wallazina hum li furujihim hafizun, mereka yang memelihara kemaluannya. Kemudian illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin, kecuali terhadap isteri-isteri mereka atau hamba sahaya yang mereka miliki, maka semuanya mereka tidak tercela. Dan begitulah seterusnya, tuan-tuan boleh baca dia punya apa, dia punya ciri-ciri orang beriman ni. Tapi yang saya tertarik tu adalah dekat akhir itu Allah sebut yang tadi Allah kata kenapa mereka berjaya, kerana mereka ini adalah orang-orang yang mewarisi. Ulaika humul warithun, mereka ni adalah orang-orang yang mewarisi. Mewarisi apa? Alladhina yarithuna alfirdausahum fiha khalidun, mereka-mereka ini mewarisi syurga firdaus. Allah tak bagi tahu syurga lain, hamba kata syurga firdaus. Syurga firdaus ni syurga tertinggi, tentang pun tahu dia syurga ni ada banyak naim kan, ada Firdaus, ada macam-macam lagi, Aden. Tapi yang paling tinggi sekali kita semua tahu Firdaus. Syurga Firdaus ni adalah syurga tertinggi, syurga para nabi, para salihin, para siddiqin, para syuhada, semua kat sini. Jadi Allah janjikan mereka yang ada ciri-ciri orang beriman dan termasuk dalam golongan beriman ini, mereka ini akan dikurniakan syurga, mewarisi syurga Firdaus. Allah guna perkataan waris, mewaris. Maknanya dekat akhirat esok dah ada tempat kita dah. Dah ada book, dah book tempat dah. Dah book slot dah. Kan? Dekat dunia ni, kita pun tengok macam-macam nak kena book lah tempat makan dan sebagainya. Dekat akhir, bila kita jadi orang beriman, sebenarnya kita dah book slot kita dekat syurga Firdaus. Dan sedikit sahaja selepas itu, tuan-tuan boleh baca, Allah sebut pasal penciptaan manusia. Saya nak kita fikirkan sikit, bagaimana Al-Quran secara detail boleh ceritakan proses penciptaan manusia. Daripada mula-mula Allah ceritakan manusia ni sebenarnya dicipta daripada tanah, iaitulah bapa kita, iaitu yang pertama sekali dicipta tu daripada tanah. Kemudiannya anak-anak, kaum kerabat dan seterusnya sehingga zaman kini, generasi terkini, semuanya daripada nutfah. Nutfah tu adalah setitis air mani. Yang mana daripada setitis air mani tu akan menjadi alaqah, segumpal darah buku. Kemudian dia akan jadi mudghah, daging sebesar kepalan tangan. Kemudian dia akan jadi dia akan dibaluti tulang. Dan akhirnya dia jadilah daging. Yang mana akhirnya sempurnalah penciptaan seorang manusia ataupun bayi dalam perut ibunya. Maka terfikirlah kita tuan-tuan, waktu zaman Nabi ada skop tak? Skop pula. Ada apa ni? Ada tak scan kan, mesin scanner ke apa ke kan, orang nak buat 3D ke 4D ke, macam-macam D sekarang ni kan. Kalau tuan-tuan tengok
isteri ke, tuan-tuan sendiri ke, perempuan sendiri ke yang mengandung, nak scan tu, ada 2D, ada 3D, boleh nampak muka dan sebagainya. Betul lah macam ni besar dia, betul lah macam ni besar dia. Zaman Nabi ada tak? Jadi kalaulah Nabi ini berdusta, bagaimanakah boleh mencerita, bagaimana Quran boleh menceritakan sebegitu detail? Melainkan tidak lain tidak bukan Al-Quran ini adalah wahyu daripada Allah SWT. Sebab tu kita kena fikir, sebab tu Allah, Allah sebut dalam Quran, afala ta'qilun. Kan? Kamu tak fikir ke? Kamu tak berakal ke? Kan? Afala tatafakkarun, kamu tak fikir ke? Afala tubsirun, kamu tak melihat ke? Kenapa Allah SWT sebut begitu? Kerana Allah nak kita fikir. Tahun 1400, 1500 tahun yang lalu adalah zaman zaman jahiliah ni. Peradaban mereka yang tertinggi pun hanyalah berkaitan dengan seni, apa dipanggil ni, seni puisi, bermada kan, bahasa tu yang tinggi. Tetapi dari sudut lain, perubatan semua ke laut. Guna bomoh dan sebagainya kan, tukang gilik nasib lah. Tiba-tiba boleh cerita dengan detail. Jadi ini pun sebenarnya dah boleh kita fikir dah. Sebab tu Al-Quran ni adalah wahyu daripada Allah, mukjizat. Dan dia boleh menceritakan benda-benda ghaib. Benda-benda ghaib ni banyak. Ada orang kata benda ghaib ni benda yang dah akan datang. Tak, benda-benda yang lepas pun, benda-benda ghaib, kita bukan tahu. Zaman tu bukan tahu apa yang berlaku 1400 sebelum zaman tu, sebelum zaman Nabi SAW. Kemudiannya, dalam penciptaan manusia, benda ghaib kan pada ketika itu, kau boleh tahu. Benda yang dekat langit, benda yang dalam bumi, semua ni adalah benda-benda ghaib. Selagi mana tak ada kajian sains dibuat lah. Jadi sebab itu kita kena yakin dan kena beriman bahawasanya, dan mudah-mudahan ayat ini akan menambahkan lagi keimanan kita. Dan bukan ini je, ayat surah yang menceritakan tentang penciptaan manusia ada banyak lagi. Dan dengan usul yang berbeza, dengan cara, dengan kaedah bahasa yang berbeza menceritakan tentang penciptaan manusia. Maknanya apa? Maknanya Tuhan lah yang menurunkan Al-Quran ini. Ini memang kalamullah yang mana kita kena beriman dan juga supaya kita mengambil mentadabburinya setiap hari, insyaAllah. Jadi wallahu ta'ala alam, sahaja doa ini. Mudah-mudahan kita semua mendapat keberkatan, ibrah dan faedah daripada kita pada ini. Kita tutup dulu, sudahi dulu dengan tasbih kafarah dan surah Al-A'raf. Bila Astagfirullahaladzim. InsyaAllah kita jumpa lagi. Terima kasih semua. Terima Assalamualaikum warahmatullahi kasih. wabarakatuh. Waalaikumsalam.